Sistem ahli melatih penduduk, mentadbirkan kerajaan, mengurangkan tekanan daripada komunis. Idea dicetuskan Tato Onja Afa, anggota ahli kabinet bayangan. Tugas ahli jaga portfolio, menguruskan pentadbiran, mengandungi beberapa jabatan dalam. Pertama, CLC, kaum Cina Melayu, UMNO dan MCA, Dato On Tan Cheng Long, Manu Bori dan memaju ekonomi dan pendidikan masyarakat luar bandar. Langkah kedua ialah pembukaan kealian, UMNO tetapi Melayu enggan ubah struktur. Onca Afa meninggalkan UMNO menubuh ayangi, terbuka kepada semua. Tanah Melayu.